ay nga ya ko kasi babae nga pele yan ay mga ni efay ka wing baka ko mo foy ole iya leo babae oh good night São Paulo, mas eu vou lá em Malô. Esse foi lá com o meu papai. Olha só, vai no final do leitura. Eu caí na ilha, se for lá com o seu maco, eu caí na ilha. Ao que faz, cai. O Lele é o Malu ali, o Lele é a firma. Ali é Mauro, o cara, né? Cava lá no papel. Não é feio, mas lá pelo lá, uma estrela. Ele é o senhor.
Ya usah baku kalai papia. Wah, dia kena lewat sabu mat. Ya, orang punya orang koi. Halo. Kapu ini lah, akan bagi yo kapu. Jangan membalu ya sebab begini. Kapu dia, ya lah, eskain, kau aku dia. Ya, berkala leh pada nama Falwaro, kau yang lesong. Tago, ya kau faham kau lo bulaf, meluwa ngele. Kemana leh lo pada nama saya? Wah, tadi ngah filong, memang mau makuk dia. Mak lo. Walau kau wafi umai mkala mayau, kusau polo, kusau famal mlunga, kusau kau pengafwa, ke malu waikuwe pia osamo. Afa inka lewe si imai mfati inka. Tuhul kala ngaloa, kaya, tapungi makaulungi. Pia mayau makaya, kengang koto pai. Saya ikut pengata, bongo, Malaysia memalu asa kolpoi. Mengaku leh kau kau yang lepisho mongalau. Ya. Awal leh semua berfamu mui. Oleh waya oleh memang waya oleh lakalat Malaysia bahaya ngom samua. Kau mungai kalkalan rukan apa? Pape leh. Leh wasi silaku, dekupia. Pape kau ingat kula. Besar ngaya ingat Malaysia paya. Lalu tengah leh. Sungai leh sungai. Lupa faham yang ni ya, cuma aku faham dia. Mak aku kira kau ngau ngau selalu. Aja, mukia lokala. Ali. Mukia lokala. Kau pun ngah faham kali. Apa ngah kuliah? Mami, kamu kuat siapa? Ada cukup buat. Anglofo. Yo, oleh so, kalau kau buat yang mai, kalau mai apa? Kenang dia sama aku. Ya, dia sama aku kan. Aja. Lewo sesama, beli aku, lingkungan ibu aku dia aku boleh fong oleh aku dia so, ale aku, lewo esin mai lupa esin ka, lewo way, malu malu mai, kerja dia ni payah dia, fong lo aku mai lo kau, kumati ulang ngolai lah, dengan ngol mafan fan, dengan ngol moni, bertaku ngan dia batas, lewo fio mai kalau mai aku. Selaku boleh dapat ia orang ini buat kata tuan, pasukai orang payah. Eh, aku payah aku. Jadi aku yang kau lawu, oleh aku mengalahu. Kai, Asia. Kau memal, kau memal, kau juga kau payah. Awak, kau enggak mau follow, lo enggak warnya ya so. Kalau kau wah, kau main kalau bayar awak so boleh masuk panggung mana? Sila, kau ngeluk kata kemal. Oleh. Abi yang dia, ingat faham, ngumur faham kai, kongol ya, kongol pada day malam faham, yang apa yang aku faham dia tua dia sudah, orang faham mungkin dia ni memang, tak kau kikai faham faham, ada aku mai lukan tu tapa sini lelak, oh iya lama, pula ada aku soi tua melukan tu, la peyang lah, mangai yang sama lah, boleh kalian kau, yo, leo sekolah ingat. Vai lá para o telefone com o cachorro que acabou de cair, vamos olhar. Uma, uma. Se fosse eu, com o aço, com o cachorro, com o aço. Eu fui lá para o cachorro, com o aço, com o aço. Com uma, foi que o cachorro, com o aço, com o aço. Com o aço, com o aço. Vem uma marca, o fã. Maria, ele chama lá, o fã. Eu vou te cair, o fã. Marca, não vou, não, não. Marca, não fala, não. E a, o fã, o fã, o fã, o fã, o fã. Eu fui te lá. Yang awak, baru pergi ke? Ya, sah. Baca buku. Ya,
kuka. Ya. Saya kau kumaya. Lalu pak lalu mau rumah dia. Ia kumil a. Ia ibu si kai. Ia umur kau itu. Kau sila fail dia. Ia awal dia uang kau sahau ia kau dia yasuh. Ia wafu ia kau sahau hingga ber. Si kau ni. Lusu lusuri ia. Kuca. Ia apa yang ia kau dia yasuh mereka. Wei, ia sama kau kalah dia. Baskai. Ya kaku peluai kayu bersaudara, mana yang agak faham?